akhirat itu ulama yang mempunyai magnet, mempunyai power, kekuatan yang Allah benamkan dalam hati dia. Sehingga ada di antara mereka, saudara-saudara, bukan saja manusia, binatang pun hormat. Coba saudara baca sejarah Utbah bin Nafi', seorang pembuka Islam di Afrika Utara. Apabila dia nak buat masjid di Afrika Utara, di satu daerah, dia cari kawasan yang banyak singa dengan harimau. Dia masuk kawasan itu, dia cakap, "Hai binatang-binatang, bersama saya masih ada lagi 13 atau 19 para sahabat Nabi. Hendaklah kamu malu dengan mereka dan keluar dari sini, karena kami nak buat masjid di sini." Sunyi hutan tu, tak ada harimau, tak ada apa binatang. Mereka pembina masjid di situ. Binatang pun malu, saudara, dengan orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalaulah orang yang tak takut kepada Allah, bukan ulama akhirat, manusia pun tak malu. Bukan saja binatang, manusia pun tak malu. Buktinya, perbuatan dia sama dengan orang fasik. Orang fasik pun kata, lebih kurang aku je lah. Saudara-saudara yang sekalian, yang kedua, Rasulullah berpesan kepada kita supaya mengikuti ulama yang membawa kepada ikhlas, yang mengajak kita dari buang sifat riya kepada ikhlas. Wa minar riya'i ilal ikhlasi. Yad'ukum min khamsin ila khamsin wa minar riya'i ilal ikhlasi. Ulama yang menyuruh kamu daripada 5 perkara kepada 5 perkara. Yang keduanya daripada riya kepada ikhlas. Riya ini macam-macam riya ada. Riya ini mudahnya menunjuk-nunjuk. Dalam Quran disebut qamu kusala yura'unan nas. Mereka berdiri dalam keadaan malas kerana nak tunjuk ke orang je. Berdiri semayang tu malas, tapi kerana nak tunjuk ke orang yang dia tu kaki semayang juga, dia pun semayang lah. Riya, ada riya dengan amal ibadah. Ada orang rajin, tak ada orang malas. Ada riya dengan ilmu, cari bahasa yang bombastik, papar kepada orang ramai supaya orang sangka dia alim. Kumpul perkataan Yahudi Nasara, cakap pada orang ramai supaya orang kata dia alim. Cari kaedah-kaedah yang pelik, paparkan kepada orang ramai supaya orang kata dia alim. Yang ketiga riya dengan pangkat, filjah, membanggakan pangkat, kedudukan. Yang keempat, riya dengan kecantikan. Oleh kerana mukanya cantik, wajahnya cantik, terutama orang perempuan, dia riya. Tapi kalau ulama, riya lebih buruk lagi. Ini tak boleh kita ikut. Sedangkan kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya menyembah Allah dengan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah. Tidak diperintah kepada kita, kepada mereka, melainkan menyembah Allah dengan seikhlas-ikhlasnya. Kerana agama Allah semata-mata. Jadi kalau kita nak menyembah Allah dengan ikhlas, kita kena ikuti orang yang ikhlas. Kalau kita membuntut orang yang riak ujub, kita pun sama dengan dia lah nanti. Oleh itu, tapak awal untuk membina amalan agama, kena tengok dulu kepada siapa kita nak berguru. Sebenarnya saudara-saudara, bukan mudah nak berguru ini. Berguru ini, kalau kita berguru berarti kita memperhambakan diri kepada guru. Kalau guru tu fasik, kita kena hormat juga dia. Tahan ke kita nak hormat ke dia? Dia buat tak tentu arah, riba dia makan. Perbuatannya macam orang fasik. Sebab itu kita kena cari ulama yang ikhlas, yang bersih daripada perbuatan-perbuatan syirik, yang bersih daripada perbuatan-perbuatan yang menunjuk-nunjuk, yang bersih daripada membanggakan ilmu, membanggakan pengaruh, pangkat, kecantikan dan sebagainya. Yang dia berbuat segala sesuatu, kita lihat
kita rasa minat dan kita rasa inilah jalan yang sebaik-baiknya untuk kita tempuh. Di sinilah kalau kita lihat dalam kitab-kitab besar Islam, terutama bagi orang-orang sufi, mereka telah menyarankan supaya memilih guru yang mursyid, guru yang boleh membimbing kita ke jalan yang menjamin keselamatan dunia dan akhirat. Dan yang ketiga, kita jangan duduk dengan orang alim, melainkan orang alim yang menyeru daripada gemar dunia kepada zuhud. Dia menyeru kepada kita supaya zuhud, supaya jangan gemar dunia. Sebenarnya saudara-saudara, dunia ini sesuatu yang dekat dengan kita dan rendah nilainya. Dunia ini adalah merupakan bangkai, jifah. Sebab apa yang kita makan keluar jadi bangkai, busuk, tak ada siapa minat. RM5 kita makan, keluar 10 sen pun tak ada siapa sanggup beli. Kemudian apa yang kita banggakan, segala-galanya akan hancur. Cuma dalam jangka masa pendek ataupun dalam jangka masa panjang. Pakaian yang kita pakai akan hancur, akan jadi bangkai nanti. Rumah yang kita duduk, kursi malas yang kita selalu bermalas-malas atasnya, akan hancur. Dan mata benda dunia ini kalau kita bandingkan dengan alam akhirat, dengan syurga yang dijanjikan oleh Allah, terlalu sedikit. Mata'ud dunya qalil. Mata'ud dunya qalil, mata benda dunia ini sedikit. Dan masa yang kita ambil untuk bersedap-sedap dengannya pendek sangat. 60 tahun, itu pun tidur 20 tahun. Tinggal 20 tahun lagi, kerja 20 tahun, tinggal 20 tahun saja. Masa yang terlalu sedikit. Kemudian hidup di dunia ini selalu kena tipu. Hidup dunia ini selalu kena tipu. Angan-angan nak jadi kaya, banyak masuk penjara. Berapa banyak sekarang kan tokek-tokek besar, Taikun besar masuk penjara. Di Singapura pun masuk penjara, di Malaysia pun masuk penjara. Dulu Masya Allah dibanggakan mereka ini sebagai orang yang memiliki dunia. Sekarang apa mereka dapat? Kena 20 tahun, kena 10 tahun. Jangan-jangan mati dalam penjara ni. Jadi hidup dunia ini sebenarnya menipu. Menipu orang yang mengejar dunia ini. Dulu satu masa orang menjangka bahawasanya harga-harga bahan-bahan tertentu akan naik. Sekarang jatuh. Orang kelapa sawit satu masa dulu, Masya Allah, hebat. Sekarang habis. Satu masa dulu orang getah, bangga, tumpas. Satu masa dulu biji, orang membanggakan, habis. Inilah dunia, saudara. Sekarang ni zaman orang minyak pula nak jatuh. Dulu orang minyak kita takut mengendap rumah orang, ganggu nak gadis orang. Sekarang orang minyak dah nak jatuh. Dah mulalah orang tokek-tokek minyak di negara Arab dah mula goyang. Saya ingat tinggal tokek minyak atar aja boleh hidup lagi. Inilah dunia. Dunia selalu menipu kita. Dia pandai bersilat. Wa makaru wa makarallah. Kita sangka kita boleh memiliki segala-galanya, tapi akhirnya dia akan menipu kita. Saudara-saudara yang sekalian, orang yang mengejar dunia, kalau orang awam kejar dunia pun kena tipu. Kalau orang alim kejar dunia macam anjing. In tahmilhu yalhas atau tatruku yalhas. Allah ceritakan Bal'am bin Ba'ura di dalam Al-Quran. Sifat orang alim yang kejar dunia. Bal'am bin Ba'ura ni doanya kabul. Dia ambil upah dengan orang, mendoakan orang lain. Akhirnya saudara-saudara, dia mendoakan. Yang patut dia tak doa, dia doa. Tuhan murka kepada dia. Mati sebagai orang yang kafir. Jadi kalau orang alim kejar dunia, paling buruk. Sebab orang alim patut kenal dunia. Dunia itu jifah bangkai. Dunia itu hina. Dunia itu mata benda yang menipu. Dunia itu dunia hanya sementara.
Masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashim